Dan mudah-mudahan jugalah Allah subhanahu wa ta'ala akan membimbing hati-hati kita dengan taufik dan hidayah. Seterusnya dengan ilmu yang bermanfaat ini, mudah-mudahan Allah menerangi jalan-jalan kegelapan di dunia ini dengan cahaya ilmu. Sehinggalah kita kembali kepada Allah di negeri akhirat dalam keadaan Allah meredai apa yang telah kita lakukan. InsyaAllah. Amin ya Rabbal Alamin. Baik, ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala, insya-Allah hari ini kita akan baca beberapa hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam berkaitan dalam bab taubat, eh dalam bab berkaitan tentang taubat kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Baik, sebelum kita lanjutkan tuan-tuan sekadar untuk mukadimah pagi ini iaitu sekalipun hari ini merupakan hari terakhir yang disebut sebagai hari Tasyrik uh, perkara yang kita kena maklum sebenarnya walaupun berakhirnya Aidul Adha namun kita masih lagi berada di hari-hari yang terbaik. Kerana apa? Sebab kita berada di pertengahan yang disebutkan sebagai Arbaatun Hurum, bulan-bulan yang diharamkan oleh Allah. Kita berada di tiga bulan yang utama iaitu Zulkaidah, Zulhijjah dan juga Muharram. Okey. Walaupun kita dah berakhir dah 10 hari yang afdal dan hari ini merupakan hari tashrik, hari yang ke-13. Namun kita kena ingat amal-amal yang kita lakukan di bulan-bulan yang haram ini seperti mana yang dikatakan oleh Abdullah bin Abbas melakukan ketaatan di bulan haram Allah akan melipat gandakan pahala dan ganjarannya dan melakukan kemaksiatan di bulan yang haram Allah juga akan melipat gandakan azab dan ancamannya. Okay? Jadinya Melihatlah pada bulan-bulan haram ini sebagai bulan tarbiyah daripada Allah seperti mana saya pernah sebut dah sebelum ni iaitu kalau Ramadan kita melihat sebagai bulan tarbiyah namun tarbiyahnya hanyalah 30 hari bila masuk Zulkaidah Zulhijjah dan Muharram kita menghadapi 90 hari tarbiyah kerana apa ada galakan melakukan ketaatan dalam masa yang sama ada ancaman melakukan kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebaik itu kita dipesan-pesan oleh para ulama salaf yang terdahulu bagi mereka yang tidak melaksanakan ibadah haji, lihatlah kalau kita tak mampu berwukuf di padang Arafah, maka berwukuflah di perbatasan hukum-hakam Allah. Kan? Yang halal-halal, yang haram-haram, yang yang Allah halalkan lakukan, yang Allah haramkan tinggalkan. Dan kalau kita tak mampu untuk bermabit di Muzdalifah, iaitu bermalam-malam di Muzdalifah, maka kita bermabitlah berdua-duaan bertahajud kepada Allah kerana itu yang kita mampu. Tapi yang kita mampu ni kita tak buat, yang tak mampu tu yang kita kejar-kejarkan. Sebab itu dalam pepatah kita kata apa? Yang dikejar tak dapat, yang dikendong berciciran. Jadi kita usahakan. Tak dapat mabit di Muzdalifah, namun kita mampu untuk bermabit bermalam bersama dengan Allah di dalam tahajud kita. Kalau kita tak mampu menyembelih haiwan korban di Mina, namun kita boleh menyembelih syahwat kita, nafsu kita, kehendak dan kejahatan kita. Dan kalau kita tak mampu bermusafir mengembara sampai ke Baitullah, namun kita tetap mampu mengembara hati kita sehingga kepada Allah Tuhan pemilik Baitullah. Okay, yang inilah perkara-perkara yang perlu kita ingatkan selalu. Tak mampu melontar jamrah, tapi kita boleh melontar perasaan hasad kita, kemarahan kita, kebencian kita, mazmumah kita dan sebagainya. Eh, okay, yang itu keluarkanlah daripada daripada diri kita. Jadi ini antara peringatan yang disebutkan oleh para ulama salaf untuk mengingatkan kita agar sentiasa dalam ketaatan kepada Allah apatah lagi kita berada di bulan yang disebut sebagai Arba'atun Hurum tiga daripada empat bulan yang Allah Ta'ala haramkan. Sampai bila? Sampai penghujung Muharram. Ini adalah bulan-bulan yang ter terbaik. Okey, baik. Tuan-tuan, perempuan, ibu-ibu, ayah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Hari ini kita akan baca satu hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam berkaitan tentang afdal dan kelebihan orang yang bertaubat. Baik, hadis ni daripada Anas bin Malik hadis yang diriwayatkan oleh Al Imam Muslim hadis ni bertaraf sahih iaitu kata Anas bin Malik Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda Allahu ashaddu farahan bi taubatin abdi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam Allah ashaddu tersangat-sangatlah farahan gembira bi taubatin abdi dengan taubat hambanya maksudnya bila kita bertaubat kepada Allah, ertinya kita sedang mengundang kecintaan Allah dan mengundang kesenangan dan kegembiraan Allah kepada kita. Sebab itu tuan-tuan, bila kita tengok dalam peristiwa Isra' dan juga Mi'raj, Nabi SAW naik sampai ke Sidratul Muntaha bertemu dengan Allah. Apa yang Allah Ta'ala buat? Iaitu Allah perintah pada Nabi 50 waktu. Kemudian Nabi turun sampai ke langit yang keenam berjumpa dengan Nabi Musa AS. Nabi Musa kata apa? Ya Muhammad naik lagi minta pada Allah kurangkan lagi waktu. Kerana apa? Umat kamu tak mampu. Umat kamu tak mampu. Macam mana Nabi Musa tahu tapi Allah seolah-olahnya macam tak tahu. Kalau Nabi Musa kata umat kamu tak mampu minta kurang lagi. Tapi Allah Ta'ala pula perintah pada Nabi 50 waktu. Kan elok kalau Allah Ta'ala perintah terus 5 waktu. Ataupun 1 waktu sebab Allah Tuhan yang lebih maha mengetahui tentang kita, kelemahan kita. Tetapi itulah yang berlaku, Allah perintah lima puluh waktu. Nabi turun, Nabi Musa kata minta. Nabi pun naik, jumpa dengan Allah, minta kurang. Allah pun kurang, jadi empat puluh lima. Nabi pun turun, Nabi Musa kata naik lagi, minta kurang lagi. Nabi pun naik, kurangkan lagi, jadi empat puluh. Dan turunlah naik Nabi, turun naik, turun naik. Akhirnya sampailah kelima waktu Nabi Musa tetap bercakap pada Nabi Minta lagi umat kamu tak mampu Dan Nabi SAW rasa malu untuk meminta kepada Allah Ta'ala Soalan yang timbul Kenapa Allah Ta'ala melakukan seperti itu kepada Nabi? Adakah Allah Ta'ala memperolok-olokkan Nabi? Jawapannya sudah tentu tidak Tapi Allah Ta'ala meletakkan peringkat awal sebagai 50 waktu dan kemudian mengurangkan sampai lima waktu adalah kerana Allah itu tersangat suka dengan kita yang meminta-minta kepadanya. Allah nak kita meminta-minta kepadanya. Dan samalah dengan orang yang bertaubat kepada Allah, memohon, meminta keampunan daripada Allah, tersangat-sangat disukai oleh Allah. Sebab itu hadis ini Nabi kata, Allahu asyaddu farahan Taubatin abdih. Allah tersangat-sangat. Kalimah asyaddu tu maksudnya dia tersangat-sangat gembira. Bukan sekadar gembira tapi sangat gembira dengan taubat hamba-Nya. Eh, setiap kali kita bertaubat kepada Allah, memohon berulang-ulang taubat kepada Allah, dia mengundang kecintaan Allah dan mengundang kegembiraan Allah kepada kita. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam mendatangkan kita satu contoh, analogi macam mana gembiranya Allah dengan taubat hamba-Nya Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Hina yatubu ilaihi min ahadikum." Allah ni dia gembira dengan taubat hamba-Nya ketika hamba itu bertaubat kepadanya. Lalu kata Nabi, "Min ahadikum kana ala rahilati bi ardi falah." Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ada seseorang yang berada di atas tunggangannya bermusafir, traveler ni, dan dia ni berada di fanfalat tasminhu 'alaiha ta'amuhu wa syarabuhu dia ni berada di bi'ardifalah iaitu di kawasan padang pasir yang sangat luas okey ada seorang penunggang ni traveler ni dia sedang menunggang haiwan tunggangan ni di atas padang pasir yang sangat luas fanfalat kemudian haiwan tunggangannya tu meninggalkan dia minhu wa alaiha ta'amu wa syarabu. Haiwan tunggangan tu bawa makanannya, bawa bekalan minumannya. Tak ada apa-apa. Si fulan ni tinggal terkontang kanting, hilang semua apa yang diperlukan. Sehelai sepinggang duduk kat padang pasir, haiwan tunggangan dah lari dah. Fa minha. Kata Nabi SAW, si fulan ni dalam keadaan berputus asa. Okay, saya bayangkan tuan-tuan, ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah. Kalau zaman hari ni, tuan-tuan pergi ke satu shopping complex, bawa kereta, dalam tu lah ada dokumen kita, ada pakaian kita, bekalan makanan, minuman dan sebagainya. Kita keluar daripada shopping complex, kereta kita hilang. Perasaan tu macam mana? Menyesal kan? Kalau saya tahu, saya tak datang sini. Kalau saya tahu, saya tak buat. Ha, itu kita kitanya kebiasaan. Dan itu yang berlaku. Nabi cerita ni. Nabi nak mengandaikan gembiranya Allah dengan taubat hambanya. Macam si Fulan ni, dia bawa tunggangan dia dekat padang pasir yang sangat luas. Benda ni nak bayangkan, mustahil lah kalau dia nak cari. Dia nak cari ke mana, tak ada, tak ada ruang. Sangat luas. Okay, dia boleh give up lah. Jadinya, haiwan tu hilang bersama dengan bekalan-bekalan makanan dan minuman dia. Lalu kerana dia butuh asa tu, kata Nabi, فَأَتَى شَجَرَهُ فَانْتَجَعَ فِي ذِلِّهَا Lalu dia pergi cari satu pohon dan dia berbaring di bawah pohon tersebut untuk dia apa kita kata fizil ni maksudnya dalam keadaan dia berteduh lah. Eh, dia nak berteduh. Qad aitha min rahilati dan dia betul-betul putus asa dengan perjalanan dia. Okey. Dia rasa putus asa dah, kecewa dah, tak tahu nak buat apa. Kemudian kata Nabi SAW, alaihi wasallam, fa huwa kadzalik. Dan dalam keadaan itu, Okay, dalam keadaan itu tiba-tiba haiwan tunggangannya itu idza huwa biha qa'imatan indah tiba-tiba berdiri sebelahnya. Haiwan tadi yang hilang tadi tu tiba-tiba patah balik duduk berdiri sebelahnya. Ada bekalan makanan, ada bekalan minuman, ada juga bekalan pakaian dia. Tak hilang pun. Ada patah balik kembali pada dia. Fa akhadha bi khitamiha. Si fulan ni pun bangkit lalu dia pun terus ikat haiwan tunggangan dia. Dapat baliklah. Thumma qala min syiddatil farah. Kata Nabi SAW, lepas dia tambat haiwan dia ni, kerana gembiranya dia tu, haiwan tu kembali pada dia, dia pun sebut, Allahumma anta abdi wa ana rabbuk. Dia kata, Wahai Allah, aku Tuhan kau, eh, Wahai Allah, engkau hamba ku dan aku Tuhan kau. Akhta min syiddatil farah. Kata Nabi, dia ni tersasul kerana terlalu gembira. Ha, jadi perasaan tu tuan-tuan boleh bayangkan. Kita kehilangan sesuatu yang paling berharga dapat semula. Happy tu tak boleh nak bayangkan. Dan happy tu sampai tersasul. Nabi kata apa? Allah asyaddu farahan bitawbatin abdi. Allah tersangat gembira dengan taubat hambanya lebih gembira daripada si fulan yang macam ni. Itu analogi yang Nabi datangkan kepada kepada kita. Hadis ni sahih tuan-tuan. Okay. Kenapa tak gembira tuan-tuan? Satu Allah Taala bergembira dengan kita. Satu lagi sudut yang kita kena lihat, orang yang bertaubat di dunia dia mengundang kecintaan Allah dan mengundang kegembiraan Allah kepadanya. Kalau Allah dah bergembira kepada kita, sayang kepada kita, apa yang kita nak risaukan? Sebab apa? Sudah ada satu jaminan yang mana Allah mencintai kita dan kita mencintai Allah. Di sini kita boleh faham bila seseorang kekasih mengasihi kekasihnya, sudah tentu tidak ada kekasih yang akan menyakiti kekasihnya. Dan sudah tentu tidak ada kekasih yang akan menzalimi kekasihnya. Seolah-olahnya kita boleh faham Allah menjamin keselamatan kita dunia dan juga keselamatan di hari akhirat. Kerana taubat, kita selamat dunia dan kita selamat di hari akhirat. Di dunia kerana taubat, dia mengundang rahmah dan juga nikmat Allah. Dan kerana taubat di hari akhirat dia mengundang pengampunan daripada Allah. Pendek kata, orang yang bertaubat tidak ada kerugian di sisi Allah Ta'ala. Dunia dapat, akhirat pun dah dapat. Okay? Ini antaralah kelebihan orang yang bertaubat. Baik, saya nak bawa ibu-ibu ayah, ayah yang dirahmati Allah. Kita tengok, apa dalil yang orang yang bertaubat ini mengundang rahmah dan juga nikmat daripada Allah. Cuba tuan-tuan buka al-Quran sama ada daripada smartphone ataupun daripada Quran terjemahan tuan-tuan. Tengok pada surah Nuh. Tengok pada surah Nuh. Surah Nuh surah yang ke-71 perhatikan pada ayat yang ke-10 Surah Nuh surah 71 tengok pada ayat yang ke-10 Nabi Nuh merupakan rasul yang pertama eh sebab itu kalau ibu-ibu tengok pada awal surah Nuh ni Allah menyebutkan inna arsalna nuhan Sesungguhnya kami telah mengutuskan kepada Nuh kepada kaumnya. Okay. Nuh ni Rasul yang pertama. Nabi Adam, Nabi yang pertama. Beza eh. Nabi dan Rasul tu adalah perkara yang berbeza. Okay. Ha, ah, tu kita tak bincang lah panjang nanti. Okay. Cumanya sebab itu Allah mulakan dengan kalimah Arsalna. Eh, Arsalna. Kami mengutuskan Nabi Nuh. Dan daripada zaman Nabi Nuh lah punca berlakunya penyembahan berhala. Sebab itu kalau ibu-ibu tengok nanti di di akhir surah Nuh ni pada penghujung surahnya dalam ayat yang ke ya, eh. Pada ayat yang ke-23 tu Allah ada sebut ada lima berhala yang menjadi punca daripada zaman tu sampailah ke zaman hari ini sampailah ke hari kiamat manusia menyembahnya. Ada namanya Suwa, Wat, Yaghus, Ya'ub Nasr. Ini ada lima nama berhala ni. Asalnya adalah orang Saleh yang disembah. Berlaku pada zaman Nabi Nuh. Sampailah ke zaman kita. Sampailah ke akhir nanti. Okay, ini benda yang sebab itu Allah sebut nama ni. Sebab ini ialah punca asal usul berlakunya permulaan penyembahan berhala di di alam dunia ni. Okay? Baik, okay. kita nak tengok apa? Tengok ayat 10 surah Nuh. Surah yang ke-71. Allah Taala menyebutkan bila Allah datangkan musibah kaum Nabi Nuh ni sebelum mereka datang banjir besar mereka telah di, dilanda musibah kemarau panjang okey kemarau panjang ibu-ibu boleh tengok ayat-ayat sebelum tu bila Nabi Nuh berdakwah apa kaum dia buat kaum dia ambil jari tutup telinga ambil baju tutup kepala tengok pada ayat ketujuh sebelum tu okey dia ambil jari dia tutup telinga kemudian dia ambil baju tutup kepala dia kemudian dia lari daripada Nabi Nuh ha, punyalah dia tak nak dengar dakwah Nabi Nuh tu. Lalu Allah datangkan musibah iaitu kemarau panjang. Kemarau ni pula kita boleh kata macam pandemik jugalah. Sebab apa? Kemarau itu sampai membawa kepada kematian. Okay? Sampai kekurangan makanan, sampailah mereka ni dalam keadaan kebuluran. Akhirnya Nabi Nuh pesan apa? Fakultu staghfiru rabbakum kata Nabi Nuh. Maka Nabi Nuh pun berkata, beristighfarlah kepada Tuhan kamu. Innahu kana ghaffara. Sesungguhnya Allah itu Tuhan yang ghaffar. Tuhan yang maha pengampun. Kalimah ghafur dan juga kalimah ghaffar itu datang daripada kalimah ghafara. Ghain fa ra. Ghaffara. Ghaffara ni di dalam bahasa Arab iaitu ertinya adalah pelindung. Helmet, topi besi di zaman peperangan Nabi dipanggil dengan gelaran Mirfar. Mirfar. Mirfar ni topi besi lah. Topi perang tu. Kenapa? Kalimah tu berkongsi root word yang sama. Sebab nak bagi tahu Allah ni Tuhan yang ghafur bukan sekadar mengampunkan dosa kita. Tapi dia juga Tuhan yang menutupi keaiban dan kesalahan kita. Kita buat kesalahan, kita taubat. Allah jamin, aku ampunkan dan aku tutup keaiban kamu selama-lamanya. Kalau kita melakukan dosa dengan sesama manusia, mungkin dia maafkan. Tapi aib belum tentu lagi dia tutup. Boleh jadi dia cerita, dia canangkan kepada orang orang lain. Itu beza. Sebab itu Allah Ta'ala, aku ni ghafur ataupun aku ni ghaffar Okay? Tuhan yang maha mengampuni dan Tuhan yang akan menutupi keaiban dan kesalahan kita. Apa yang berlaku, bila mereka ni bertaubat kepada Allah, maka Allah kata apa? Yursilis sama'a alaikum midrara. Lalu Allah menghantar langit yang di atasnya midrar. Midrar ni iaitu angin yang gelap eh, awan yang gelap tu yang yang mengandungi hujan. Itu midrar. Artinya apa? Orang yang bertaubat kepada Allah, dia mengundang jalan keluar kepada musibah dia, masalah dia. Ha, ini antara bukti eh. Bila kita ditimpa kesusahan dan musibah, eh, ujian dan sebagainya, maka memperbanyakkan istighfar dan taubat kepada Allah. Kerana apa? Taubat mengundang rahmah dan mengundang nikmat dekat dunia. Eh, dia akan diberikan jalan keluar. Okey. Allah datangkan hujan yang lebat tuan-tuan. Datang hujan yang lebat, apa? Datang aa, awan yang mengandungi hujan yang lebat. Wa yumdidukum dan awan itu wa yumdidukum dia akan melipat gandakan bi amwal harta kamu wa banin zuriat kamu wa yaj'al lakum jannat wa yaj'al lakum anhara dan dialah yang menumbuhkan kebun-kebun dan mengairi sungai-sungai di dalam kebun kamu. Nampak? Datangnya hujan panas, eh, datangnya panas kemarau yang berpanjangan, kerana taubat Allah datangkan hujan dan hujan itu menumbuhkan melipat gandakan nikmat. Kerana taubat dapat dua perkara. Dapat jalan keluar daripada musibah dan juga dapat nikmat yang bertambah-tambah. Ha, ini benda yang selalu kita kena pesan pada ahli keluarga kita. Jangan ingat taubat ini kerana dosa, tak semestinya. Memang taubat ini kerana kita berdosa. Astaghfirullah, astaghfirullah. Tapi kena ingat juga taubat ini adalah kerana dia mengundang nikmat dan juga rahmah. Sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam walaupun baginda maksum Nabi tetap beristighfar kepada Allah. Kerana apa? Antaranya dia tanda syukur kepada Allah taala dalam masa yang sama selain menjadi perintah daripada Allah ia juga mengundang nikmat dan juga rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala sebab itu kena perbanyakkan kita istighfar kepada Allah taala berlaku kepada al-imam hasan al-basri imam hasan al-basri ha, Al ni dia merupakan ulama salaf eh ha, tabiin dia ni hidup selepas kewafatan nabi cuma hasan al-basri ni dia masyhur dan ulama yang sangat soleh kerana dia ni membesar di dalam rumah Nabi. Hasan Al Basri ni dia membesar di dalam rumah Nabi. Kerana apa? Ibunya merupakan hamba kepada isteri Nabi yang bernama Ummu Salamah. Jadi masa tu dia kecil lagi. Dia ni membesar dalam rumah Nabi. Kalau ibunya dihantar bertugas di luar lah kan. Dia hamba kan. Dia buat kerja di luar. Maka Hasan akan duduk dengan Ummu Salamah. Kalau dia menangis, Ummu Salamah akan menyusu kepada dia mengalirlah barakah keluarga nabi ni kepada Hasan Al-Basri. Okey. Apa berlaku Hasan Al-Basri ni akhirnya dia berhijrah ke kota Basrah. Sebab itu dikenali dengan nama Basri. Lalu dia ni menjadi seorang ulama yang sangat menjadi rujukan pada zaman dia. Semua orang datang mengadu masalah. Sampaikan, sampaikan ada orang datang jumpa dengan Hasan Al-Basri dia kata, "Wahai Imam, saya ni orang yang dah berkahwin lama dah tapi tak ada zuriat." Apa yang apa yang perlu saya buat? Kata Hasan al-Basri istighfar kepada Allah. Istighfar. Si fulan ni pun balik. Datang pula si fulan yang lain mengadu. Dia kata wahai Imam Hasan al-Basri, ini diriwayatkan oleh uh, oleh al-Imam Ibn Katsir eh dalam tafsir dia. Ada si fulan ni datang pula jumpa Hasan al-Basri, dia kata wahai Imam, saya ni orang yang tak memiliki harta. Macam-macam kerja saya buat, tapi saya tak dikurniakan rezeki. Saya tak ada tak ada pendapatan yang mencukupi. Apa yang perlu saya buat? Kata Hasan Al-Basri, istighfar dan taubat kepada Allah. Kalaulah kita jumpa orang macam ni mudahlah kan. Jumpa dengan kita punya Ustaz Fizal. Ustaz, senanglah Ustaz semua taubat je. Asal jumpa istighfar, asal jumpa taubat. Kita pula yang dengar ni, eh saya ni berdosa sangat ke sampai nak kena selalu taubat ni? Tapi itulah yang berlaku, itulah nasihat daripada Hasan Al-Basri. Lalu datang orang ketiga pula dia kata wahai imam saya ni ada kebun saya dah tanam macam-macam bila saya nak dapat hasil semua tanaman saya rosak apa perlu saya buat ada amalan ke kata imam Sal Basri istighfar dan taubat kepada Allah asal orang mengadu je itulah jawapannya istighfar dan taubat ini untuk soalan yang berbentuk umum kalau hukum hakam dia jawablah ah, ini halal ni haram ni makruh itu sebagainya tapi kalau bentuk yang umum macam ni dia akan jawab istighfar taubat kepada Allah. Lalu akhirnya orang-orang di kota Basrah ni marah. Marah. Dan mereka pun akhirnya buat satu macam dikumpul ramai-ramai dan mereka ni inilah marah kepada Hasan Basri. Asal kami tanyanya jawapan tetap sama istighfar taubat istighfar taubat. Lalu kata Hasan Al Basri, ini bukan jawapan saya. Ini jawapan daripada Allah. Ini bukan jawapan saya dia kata ini jawapan daripada Allah dan dia membacakan surah Nuh ini. Ayat yang ke-10, 11 dan juga 12. Orang yang bertaubat, Allah berikan jalan keluar dan Allah menambahkan lagi nekmat kepadanya. Ibu-ibu, ayah-ayah sendiri menjadi saksi pada ayat ini. Betul tak? Inilah yang disebutkan oleh Allah Ta'ala. Orang yang bertaubat di dunia mengundang keselamatan, mengundang rahmah dan juga mengundang nekmat daripada Allah Subhanahu SWT. Boleh? Baik, ada satu lagi dalil. Ini berlaku pada zaman Nabi Nuh. Satu lagi dalil dia dia berlaku kepada zaman Nabi Yunus alaihi salam. Ibu-ibu buka surah surah Al-Anbiya. Surah Al-Anbiya surah yang ke-21. Okey, surah Al-Anbiya surah 21 tengok pada ayat yang ke-87. Okey. Surah Al-Anbiya surah 21 ayat 87. Okey. Allah Taala menyebutkan wa zannuni. Ingatlah cerita tentang Zunnun. Nabi nu, Nabi Nabi Yunus ni dikenali dengan nama Zunnun. Nama sebenarnya adalah Yunus bin Mata. Dia ni datang daripada perkampungan Nainawa. Tapi dikenali sebagai Zunnun. Okay. Kerana apa? Kerana ditelan oleh seekor ikan yang dikenali sebagai ikan Nun. Okay. Baik. Zunun ni kata Allah Ta'ala Izzahaba mughadiban Ingat tak ceritanya kata Allah Ta'ala Dia ni telah meninggalkan kaumnya Izzahaba Allah menggunakan kalimah zahab Pergi Pergi Maksudnya apa? Bila Nabi Yunus ni berdakwah, Kaumnya marah Halau dia Dan Nabi Yunus ambil keputusan Dia keluar daripada kampung Bukan untuk tinggalkan Tapi untuk cari kampung yang lain Untuk dia ber berdakwah. Bukan lari pada tugasan, tak. Dia nak keluar. Orang tak suka, tapi apalah saya pergi dakwah tempat lain dulu. Tapi, dia telah melanggar perintah Allah. Sebab apa? Tak sampai lagi kebenaran dan keizinan daripada Allah, jadi tak boleh tinggalkan. I tanggungjawab sebagai seorang Rasul dan juga Nabi. Tapi dia keluar. Sebab itu Allah menggunakan kalimah Zahaba. Kalimah Zahaba tu dia pergi dan balik. Kalau Allah menggunakan kalimah hajarah, hijrah, itu lain. Hijrah tu maksudnya tinggalkan terus. Tapi kalau zahabah pergi, ertinya dia akan balik semula. Ha, itu, itu gambaran Allah Ta'ala nak tunjuk. Bukan dia nak pergi selama-lamanya, pergi saja. Dia nak, nak balik. Cuma waktu tu, tu dia tidak pergi. Tapi dia pergi dalam keadaan marah kepada kaum dia. Fadhanna allan naqdira alaih, kata Allah. Maka Nabi Yunus ni meyangka dia tidak akan disempitkan urusannya. Maksudnya, apa yang dia buat kononnya tak salah. Sebab sangkaan dia betul lah apa yang dia buat tu. Orang tak suka saya, saya pergilah cari tempat lain untuk berdakwah. Tapi seorang Rasul tak boleh buat macam tu. Maka Allah datangkan musibah. Apa musibahnya? Cerita yang masyhur. Dia naik satu kapal dengan kaum dia, sahabat-sahabatnya. Lalu dilanda badai. Sampailah kapalnya rosak. Okay. Lalu Nabi Nuh pun buat satu usul kepada sahabatnya. Kita buang semua pakaian kita, bekalan makanan dan minuman untuk ringankan beban. Dia pun campak. Campak, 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 habis. Semua dah habis, kapal tak boleh berlayar. Kerana apa? Masih lagi terbeban dengan berat penumpang-penumpangnya. Lalu Nabi Yunus usul lagi satu usul. Dia kata apa? Kalau macam ni, kita mungkin kena terjun dari antara kita ni, kena terjun masuk dalam laut, kurangkan lagi beban. Lalu mereka pun setuju dan buatlah satu undian. Undian pertama dicabut. Tengok nama yang naik, Yunus bin Mata. Sahabat-sahabat dah diam dah. Takkan kita nak suruh Nabi kita terjun kan? Dia pun diam. Lalu mereka kata, tak apa-apa, apa, salah kot. Kita buat undian kali kedua. Tetap nama yang naik, Yunus bin Mata. Lalu dia buat cabutan kali ketiga, tetap nama yang naik, Yunus bin Mata. Lalu memanglah Nabi Yunus ni walk the talk lah kan. Cakap super bikin dan dia pun terus terjun masuk ke dalam laut terjun je dalam laut lalu dia pun ditelan oleh ikan paus. Okey, paus besarlah. Okey, ditelan oleh ikan ni. Lalu telanlah Nabi Yunus alaihissalam. Ikan ni wujud ke tidak, tuan-tuan? Ikan ni wujud. Dalam surah Al-Qasas Allah Taala sebut, ikan ni kalau Nabi Yunus tak bertaubat pada Allah, ikan ni akan terus menelan Nabi Yunus ni sampai hari kiamat. Itu gambaran yang mana ikan ni wujud. Dan kita pun tak boleh nafikan. Memang ada haiwan-haiwan yang maha besar berada dalam lautan ni. Cuma mereka tak muncul je kan. Eh? Ada tak? Ada. Memang ada. Memang ada. Itu benda yang kita kena akui lah. Okey. Jadinya, bila di Little ni, tuan-tuan tengok Allah Ta'ala sebut apa? Kata Allah Subhanahu Wa Ta'ala, Fanada fi zulumat. Maka Nabi Yunus, Fanada. Nada dekat situ, artinya dia menyeru. Nabi Yunus menyeru. Dia menyeru kepada Allah Ta'ala. Fi zulumat di dalam kegelapan. Perhatikan. Kalimah nada bukan sekadar menyeru. Tetapi sebenarnya dia menjerit melolong. Ha, kerana apa? Perhatikan Allah sebut kalimah al-zulumat. Al-zulumat, dia datang daripada kalimah al-zulum. Al-zulum. Al-zulum ni ertinya gelap. Al-zulumat, itu adalah kegelapan yang disebut dalam kalimah plural. Jama' mu'annas salim. Dalam bahasa Arab, bilangan ni, kalau dalam bahasa Inggeris kita ada singular dan plural kan. Bilangan satu singular, bilangan dua dan lebih plural. Tapi dalam bahasa Arab, bilangan satu dipanggil mufrad, bilangan dua panggil musanna, bilangan tiga dan lebih baru dipanggil jamak. Ertinya kegelapan yang dihadapi oleh Yunus ni tiga kegelapan dan lebih. Apa dia? Kegelapan yang pertama yang disebutkan oleh Al-Imam Ibn Kathir Adalah kegelapan di dalam perut ikan Dia ditelan je, gelap Blackout Dan itu yang dialami oleh Nabi Yunus Ketakutan Jangan kata perut ikan, ibu-ibu Saya tutup lampu kat dewan ni, apa yang berlaku? <laughs> Habis menjerit-jerit kan, betul? Ini, ke, ini yang berlaku kepada Nabi Yunus AS Kedua pula, kegelapan yang kedua Adalah kegelapan di dalam lautan Kegelapan di dalam lautan. Kita kena bayang macam ni. Ikan yang besar, dia akan berenang di bawah mungkin 200-300 meter ke bawah. Dan kita tahu 150 meter ke bawah dah, laut ni, matahari dah tak tembus dah. Dia gelap. Okay. Dia, dia situasinya lain. Dia gelap. Eh? Kalau yang berenang di atas, yang ibu-ibu pergi buat snorkeling tu, itu atas. Kalau kita berenang bawah, tak sampai dah. Cahaya tu dah gelap gelita. Bayangkan. Satu gelap dalam perut ikan, sekarang gelap di dalam lautan. Kegelapan yang ketiga pula adalah kegelapan pada waktu malam. Ada riwayat menyebutkan Nabi Yunus ni terperangkap hampir seminggu, tujuh hari. Bayangkan eh, gelap macam mana. Kalau kita hanyut di atas kapal tengah-tengah malam, tengah-tengah lautan, macam mana keadaan kita? Takut. Itu atas laut. Sekarang Nabi Yunus dalam laut. Jadi boleh bayangkan ketakutan dan musibah yang ditimpa pada Nabi Yunus SAW. Dan kalimah al-zulumat di sini merujuk kepada ini isu kegelapan. Belum lagi isu kelaparan, tidak ada makanan, ketakutan, kecemasan. Itu lebih lagi lah. Okay? Tiga benda ni kita dah boleh bayang dah. Macam mana keadaan Nabi Yunus. Ketakutan dia ditelan oleh ikan tadi tu. Apa yang dia menjerit kepada Allah? Apa ini yang dia kata kepada Allah? Iaitu dia menyebutkan La ilaha illa anta Subhanaka inni kuntu minal zalimun Ibu, Kuntu minal zalimin Ibu-ibu tengok ayat tu La ilaha illa anta Subhanaka inni kuntu minal zalimin Perhatikan ada tiga benda yang Nabi Yunus sebut Pertama tahlil La ilaha illa anta Yang kedua adalah tasbih Subhanaka Dan yang ketiga Inni kuntu minal zalimin Sesungguhnya aku ini orang yang menzalimi diri. Itu namanya istighfar. Nampak? Taubat ni, taubat. Okey, tiga benda ni yang dia sebut sepanjang dia berada di dalam perut ikan ni. Okey. Apa yang berlaku ibu-ibu? Tengok Allah tak nak jawab apa? Fastajabna lahu. Maka kami memustajabkan doanya. Kerana taubat, Allah datangkan rahmat dan Allah juga datangkan nikmat ni dunia ni kalau hari akhirat dengan taubatlah akan memberikan pengampunan kepada kepada kita okey jadi Allah kata fastajabna lahu kami mustajabkan doanya wa najainahu dan kami menyelamatkannya bukan sekadar Allah taala mustajabkan doa Allah taala juga mendatangkan keselamatan selamatkan dia minal gham kalimah gham itu ertinya kalimah yang umum ketakutan, kegelapan, stres, tekanan jiwa, ujian, musibah itu termasuk dalam bentuk gham. gham, okey. Allah kata apa? Kami selamatkannya daripada gham. Semua musibah yang ditimpa tu, rasa takut, rasa cemas, gelisah, semua Allah selamatkan. Kemudian Allah sebut wa kadzalika nunjil mukminin dan demikian jugalah nunjil kami menyelamatkan orang mukmin. Maksudnya apa? Maksudnya Allah mengingatkan kepada kita, kamu tengok kisah Nabi Yunus, macam mana kami selamatkan Yunus, macam itulah kami akan selamatkan kamu semua wahai orang mukmin. Nabi Yunus ni ditimpa musibah, musibah yang bertimpa-timpa dengan tiga kegelapan tadi tu, merujuk pada musibah yang bertambah-tambah bertimpa-timpa. Juga merujuk kepada yang mana Nabi Yunus ni, uh, apa? Dia ditimpa musibah dalam masa yang sama. Nabi Yunus ni berada dalam keadaan musibah yang tak masuk akal. Dia terperangkap di dalam lautan, di dalam perut ikan. Benda yang tak masuk akal, tak logik lah kita kata. Kamu wahai orang mukmin, ditimpa musibah tak seberat Nabi Yunus dan musibah kamu itu taklah sampai ke tahap macam Nabi Yunus. Kalau Nabi Yunus pun kami boleh bantu, kamu lebih lagi kami boleh bantu. Boleh faham tuan-tuan? Okay, faham kan? Ha, ada Kalau orang ni pun kita boleh bagi seribu bantuan pada dia, orang yang nak minta bantuan sepuluh ringgit, insyaAllah lah lebih lagi lah saya boleh bantu. Itu seolah-olahnya Allah nak sampaikan. Kerana apa? Semuanya bertitik tolak dengan taubat. Nampak? Semuanya bertitik tolak dengan taubat. Benda yang nampak mudah tuan-tuan. Asas taubat ni. Tapi sebenarnya ia perkara yang besar di dalam agama. Kerana apa? Di dunia ni, wang ringgit perkara yang paling penting. Dosa pahala tak penting. Tapi kita kena ingat, di hari akhirat, dosa pahala itu penting, manakala wang ringgit sudah tidak penting lagi. Okay? Dia, dia akan jadi terbalik, tuan-tuan. Okay? Dia akan jadi ter terbalik. Okey, baik. Tuan-tuan, rahmatilah Allah SWT. Baik, kita sambung baca satu hadis daripada Nabi. Sebelum tu, Sebenarnya taubat ini tak susah. Ha, taubat ini sebenarnya tak susah. Ramai orang ingat taubat ni perkara yang membebankan. Al Imam Nawawi menyebutkan taubat ini perkara yang paling mudah namun diabaikan oleh orang mukmin. Taubat ni perkara yang mudah namun diabaikan oleh orang mukmin. Al Imam Nawawi menyebutkan taubat ni tiga je rukun dia. Taubat ini tiga sahaja rukunnya. Apa dia? Yang pertama iaitu meninggalkan maksiat yang dia lakukan. Itu rukun pertama. Macam mana taubat? Tinggalkan maksiat yang dia lakukan. Kedua, menyesal dengan maksiat yang telah dia lakukan. Menyesal. Ketiga, berazam tidak akan mengulangi maksiat. Ibu-ibu perhatikan, tiga rukun ni sebenarnya merujuk kepada waktu. Waktu. Macam mana? Bila Al-Imam kata menyesal, eh, meninggalkan maksiat yang telah dia lakukan itu merujuk kepada waktu sekarang. sekarang. Macam mana saya nak bertaubat tengah-tengah buat maksiat ni? Tiba-tiba Allah datangkan hidayah. Macam mana saya nak taubat tinggalkan maksiat serta-merta? Itulah namanya taubat. Itulah namanya taubat. Serta-merta. Jangan kita tertipu bila kita nak bertaubat, ah, tak apalah malangkaran -malang saya bangun tahajud. Malangkanglah saya solat taubat, itulah angan-angan yang dilakukan oleh Iblis untuk kita menangguhkan taubat. Berapa lama dah janji nak taubat? Taubat tak? Tak bangun kita. Betul? Tak bangun. Lagi kita, oh malangkang insyaAllah saya nak taubat. Tak bangun. Malam kan tak bangun, esok masih lagi bermaksiat. Esok lagi bermaksiat. Sampailah satu masa, Allah ambil nyawa orang itu. Habis. Jadinya taubat ni macam mana? Iaitu tinggalkan maksiat serta merta. Itulah namanya taubat. Kedua, menyesal dengan maksiat yang telah dilakukan. Itu merujuk kepada waktu silam. Benda yang kita telah lakukan, tanda orang yang bertaubat, iaitu menyesal. Serik. Bukan sekadar tak buat, tak mengulangi. Nak ingat pun dia tak nak. Itu namanya taubat. Tapi hari ini jadi trend. Dia bertaubat tapi dalam masa yang sama bercerita tentang dosa-dosa yang pernah dia lakukan. Dulu apa dosa yang saya tak buat? Semua saya buat. Itu saya buat, ini saya buat. Itu bukan tanda orang bertaubat, tuan-tuan. Mula-mula dia bercerita dengan nada untuk memberikan satu peringatan. Tapi akhirnya dia bercerita dalam keadaan dia berbangga-bangga dengan dosa yang dia lakukan. Biasa kan kita dengar? Kan? Saya orang tak tahu pun dia jadi tahu. Hati-hati ya, sebab itu adalah dikira sebagai al-mujahirin. Al-mujahirin dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan kullu bani adam mu'afin kata Nabi. Semua anak Adam ni Allah ampunkan dosanya illa bil mujahirin. Melainkan orang yang melakukan dosa mujahirin, melakukan dosa secara terbuka, terang-terangan. Dia tak malu. Ditunjukkan maksiat secara terbuka. Okay? Nak kata apa? Ha, saya buat macam ni. Salah ke saya buat? Ha, ni, ni tak ada cerita. Dia berlaku zaman hari ni. Sama lah hari ni yang ibu-ibu tengok kan. Dalam Facebook 2-3 hari ni. Kenapa buat ibadah korban? Kalau ha, dia tak anak dia tanya pada dia. Kalau anak ha, dia tak, anak saya tanya saya. Kenapa Allah Ta'ala sembelih? Minta saya sembelih Nabi Ismail AS. Dia kata kalau mak lah. Mak akan lawan cakap Tuhan dia kata. Ha, ni tuan-tuan boleh tengok. Ni orang Malaysia tuan-tuan. Ha, lawyer ni. Saya tak sebut lah. Kan sampai surat saman pula. <laughs> okay. Ha, tuan-tuan boleh tengok di media sosial ni. Ada ha, baru ni. Baru ni. Ha. Dia membayangkan mimpi dia tu sama dengan mimpi Nabi. Sudah so, tentulah ada hikmah. Janganlah dibandingkan kan. Sama lah juga dengan orang duk cerita. Daripada buat ibadah korban. Baik pergi buat biasiswa. Duit tu keluarkan untuk biasiswa. Ha, ni, ni konsep tunjuk pandai tapi tak faham kan agama ni ada sedekahnya, ada infaknya, ada zakatnya. Benda tu dah dibahagi-bahagikan kategori-kategori. Kan? Jadi ibadah korban pula ada hak-hak yang lain pula. Ha. Diingat semua benda tu perlu dilakukan mengikut logik dan seolah-olahnya benda tu menyelesaikan. Susahlah tuan-tuan eh. Ini zaman kita, bukan di luar negara. Ni berlaku di zaman kita. Melakukan dosa secara terus secara terang-terangan. Okey. Baik. Jadinya yang kedua ni iaitu menyesal dengan dosa yang lakukan merujuk pada waktu silam. Orang yang bertaubat dia bukan sekadar tak buat dah. Dia nak ingat pun tak nak. Kerana apa? Serik. Itu namanya menyesal. Serik. Nak buat pun saya tak nak. Nak ingat pun tak nak. Minta maaf lah. Nak ingat pun saya tak nak. Benda kita serik kan? Dah terluka. Nak ingat balik tu minta maaf lah. Minta maaf. Benda tu saya takkan ulangi. Yang ketiga, bila Al-Imam Munawiyah kata apa? Dia berazam tidak akan mengulangi maksiat, itu merujuk pada masa hadapan. Tiga rukun ni ibu-ibu adalah amalan hati sebenarnya. Betul tak? Habis macam mana dengan solat taubat? Macam mana dengan istighfar-istighfar kita? Itu adalah bonus. Benda yang paling asas kita kena tahu, taubat ini amalan yang paling mudah, dia adalah amalan hati. Tinggalkan maksiat serta itulah namanya taubat. Bila kita tak tahu, itu yang menjadikan kita tertipu dengan tipu daya iblis, talbis iblis. Ha itu yang menyebabkan kita tertipu. Okey, sebab itu kita menangguh-nangguhkan lagi taubat kita kepada Allah Taala. Ha saya nak taubat ni tak apalah tunggu umrah buka nanti saya taubatlah. Nak pergi umrah kan? Ha saya tunggulah. Jangan tuan-tuan, sekarang juga, sekarang juga serta merta lakukan taubat kepada Allah Taala. Ada satu uh, kisah berlaku pada sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dikenali dengan nama Al Ushayrim. Al Ushayrim ni sahabat Nabi daripada Bani Abdul Ashhal. Dia ni adalah anak buah kepada Sa'ad bin Mu'az. Eh, Sa'ad bin Mu'az ni adalah sahabat besar. Eh. Dia orang Ansar, orang Madinah. Eh, dia sama dengan Usaid bin Hudair dan sebagainya lah. Ini keluarga dia ni besar. Masa uh, Sa'ad Sa'ab bin Mu'az ni masuk Islam di tangan Mus'ab bin Umair. Masa sebelum Nabi Hijrah ni kan Mus'ab jadi duta Nabi. Mus'ab pun dakwah. Sa'ab bin Mu'az masuk Islam. Sa'ab bin Mu'az balik ke kampung dia jumpa dengan kabilah Bani Abdul Ashhal. Dia kata apa? Kamu wahai kampungan Bani Abdul Ashhal, apa pandangan kamu tentang aku? Sa'ab bin Mu'az lah dia kata. Kami melihat kamu sebagai pemimpin kami. Lalu kata Sa'ab bin Mu'az, kalau aku pemimpin kamu, ayuh sama-sama mengucapkan kalimah la ilaha illallah. Dia melakukan satu uh, kita paksaan lah masuk Islam Dia paksa semua kaum ni masuk Islam Semua masuk Islam Semua masuk Islam Melainkan Al-Ushayrim Ni ni degil Tak nak masuk Islam Tak nak Tapi pendek cerita Akhirnya Allah campak hidayah Di dalam hati Al-Ushayrim Dan dia sendiri pergi jumpa Nabi Dan ingin memeluk Islam Di hadapan Nabi SAW Kebetulan waktu yang dia jumpa pagi itu adalah Nabi sedang bertolak berjalan untuk pergi ke Medan Uhud dalam peperangan Uhud. Pagi itu Nabi nak ke Medan Uhud dah. Dia masuk Islam pada waktu sekitar selepas subuh. Habis waktu subuh, dia masuk Islam. Di tangan Nabi, Nabi kata, ayo Ushairim, ikut kami pergi ke Medan Uhud. Dia pun menjadi salah seorang daripada tentera Uhud. Sampai ke Medan Uhud, takdir Allah, dia pun syahid dalam peperangan Uhud. Bila dia syahid... Sahabat-sahabat Nabi mengadu kepada Nabi, "Ya Rasulullah, macam mana kita nak urus jenazah Usyairim ni?" Kan, dia baru masuk Islam sekarang dah meninggal dunia dah. Macam mana ni? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ini orang yang paling sedikit amalnya tetapi paling banyak mendapat kebaikan daripada Allah." Kata Abu Hurairah, "Sepanjang hidup Usyairim sekalipun dia tidak pernah sujud kepada Allah. Tapi dia dijamin sebagai ahlul jannah." Nampak? Taubat itu adalah amalan ha hati. Okay? Sebab dia, dia masuk Islam lepas subuh, dia meninggal sebelum zuhur. Kan? Dia syahid tu sebelum zuhur. Sebab perang Uhud ni berlaku pada hari Sabtu waktu duha. Okay? Ha, itu berlaku peperangan peperangan Uhud. Okay. Baik, ini antara Eh, taubat ini jangan ditangguh-tangguh. Dan dia adalah amalan ha, amalan hati. Okey, baik. Ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita baca satu hadis daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadis ini bercerita tentang amalan yang menghapuskan dosa. Ha, benda ni penting. Sebab apa? Rata-rata kita semualah semua ada rasa menyesal dengan apa yang pernah kita buat dulu. Mesti ada. Kalau bolehlah saya nak pergi ke waktu silam, saya nak perbaiki kesalahan saya. Kalau boleh saya nak ubah balik apa yang telah saya lakukan dahulu ini penyesalan kita mesti ada tapi kita mustahil untuk kembali kepa kepada waktu silam mustahil jadi agama mengajar kita adalah move on terus pandang ke hadapan tinggalkan waktu silam namun melakukan amalan yang boleh menghapuskan dosa-dosa yang lepas jangan meratapi dosa yang lepas kalau meratap je ya habislah kita masa depan kita hancur pandang ke depan tapi buat amalan yang boleh memperbaiki kesalahan yang lepas ini orang bijak dan inilah yang diajar oleh agama dan itu namanya taubat nabi ajarkan kita ada satu kitab yang dikarang oleh al-imam Ibn daibah kita ni saya mengajar di masjid negara tuan-tuan kalau tuan-tuan ikuti bolehlah saya minggu kelima minggu keempat Sabtu ada saya mengajar di masjid negara kitab ni al-imam Ibn daibah dia karang satu kitab namanya ghayatul matlub amalan penghapus dosa. Kitab ini mengumpulkan hadis-hadis Nabi berkaitan tentang hadis pengampunan. Hadis-hadis taubat. Kata Al-Imam Ibn Daiba, dia punya conclusion dia. Daripada ribuan hadis yang dikumpulkan berkaitan tentang taubat ini, dia telah membahagikan taubat Nabi ini ada tujuh bahagian, tujuh kategori. Ada amalan kalau kita buat, dia menghapuskan dosa silam. Ada amalan yang kita buat, dia menghapuskan dosa silam dan dosa akan datang. Ada amalan yang kita buat, dia menghapuskan dosa kita sebanyak buih di lautan. Ada amalan yang kita buat, dia menghapuskan dosa kita seperti mana bayi yang baru dilahirkan. Dan ada amalan yang kita buat, kita dijamin wajib masuk ke syurga Allah. Ini antara antara dia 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 punya apa? penelitian dia dia melihat hadis-hadis Nabi ni dikumpul-kumpul-kumpul amalan-amalan ni ah ni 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 kategori-kategori dia terbahagi pada tujuh jenis kategori. Menariklah kitab ni tuan-tuan. Kitab ni nipis je, ringkas tapi menarik untuk dibaca. Baik. Apa dia tuan-tuan? Salah satu amalan. Ah ha, ni amalan yang ibu-ibu boleh nampak mudah-mudah je. Tapi amalan ni sering kita tak ambil cakna. Apa dia? Iaitu dalam bab berwudu. Bab berwudu. Ibu-ibu dengar eh. Mungkin dalam bab wuduk ni kita rasa oh biasa sangat wuduk ni. Cuba dengar betul-betul. Okay, ini namanya hadis eh. Hadis ni disebut oleh Nabi dan Nabi ni adalah seorang lelaki yang dijamin sebagai jawamiul kalim. Dia bercakap ringkas tapi padat dan padu lah. Sebab itu dalam satu hadis yang ringkas tapi bila disyarah oleh para ulama punya banyak dia punya syarahan berhelai-helai. Bahkan kita boleh dapat manfaat terlalu mendalam. Macam-macam aspek aspek kesihatan, aspek hukum, aspek kehidupan semua menjadi manfaat. Okey. Contohlah macam ni. Kita tengok dalam bab ni mudah je. Dalam bab wudu. Okey, dalam bab wudu ni contohnya kita baca dulu. Hakikat okay. hadis ni daripada Uthman bin Affan, hadis riwayat Bukhari dan Muslim, hadis sahih iaitu Uthman bin Affan radhiyallahu an anahu da'a bi Fa faghassala kafai min ina'ihi thalatha marat. Osman bin Affan telah meminta air wudu. Dia meminta air wudu. Kita tak sesuai lah ayat ni. Sebab apa? Kalau nak berwuduk, pergilah ke tandas, buka apa, ambillah wudu. Tapi zaman dahulu, mereka berwuduk memerlukan kepada bekas. sebab itu dia meminta air wudu. Okay? Dia bukan boleh buka paip keluar air, tak. Dia minta air wudu. Ada air mutlak, bawa ke sini dan dia akan berwuduk menggunakan bekas. Daripada Aisyah menceritakan Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau berwuduk dengan satu mud. Itu kiraan. Nabi berwuduk satu mud. Satu mud ni dia tak kira liter, dia kira berat. Yaitu lebih kurang dalam 500 gram. kalau ditimbang lah 500 gram, mungkinlah air ni separuh lah eh. Separuh. Eh 500 gram. Okey. kena timbang sendiri lah baru tahu berapa liter kan. 500 gram. Itu Nabi punya satu mood dia panggil. Manakala kalau Nabi bermandi janabah, kata Aisyah, Nabi akan gunakan airnya satu sok. Satu sok ni iaitu air yang hampir, lebih kurang dua kilo lebih. Ha, kalau kita tak puas ni. Kan? Ha, tak cukup airnya. Tapi itu Nabi, itu Aisyah cerita. Apa yang kita nampak? Nabi SAW, dia menggunakan airnya sedikit tapi efisien. Nampak? Dalam istilah modern lah, Kita panggil ini sebagai micro habit Benda yang kecil-kecil Tapi dia mengubah kehidupan kita jadi lebih baik Kalau ibu-ibu baca buku psikologi Dia kata apa Kalau kita nak jadi baik Jangan terlalu drastik Tapi bertindak kecil Antaranya sehari baca 15 minit Baca buku apa-apa buku 15 minit Antaranya 30 minit Kita beriswak Kan selalu kita dengar kan Dia akan mengubah Jadi slim lah Jadi itulah Jadi ni lah Tapi benda tu sedikit Itulah yang agama ajar. Benda yang paling mudah iaitu kamu ni berwuduk sahaja. Tapi dia akan mengubah kehidupan kamu. Iaitu diajar untuk berjimat cermat. Kita buat benda yang sedikit tetapi impak besar. Ha, macam tu. itu yang Nabi ajar. Okay? Dalam masa yang sama mengajar kita untuk memberi prioriti kepada perkara yang penting. Perkara yang perlu. Bukan perkara yang kita mahu. Hari ini kita membuang masa kepada perkara yang kita mahu. Bukan perkara yang perlu. Sebab apa? Bab wuduk ni, walaupun dia benda yang remeh kita rasa, tapi dia berasas. Wajib dalam ibadah. Kalau dalam bab wajib ni pun dia ajar macam ni, dalam bab dunia yang harus macam ni pula, mestilah dalam keadaan berjimat. Agama pun mengajar. Eh, agama pun dalam bab ibadah pun dia ajar untuk berjimat. Dalam bab kehidupan pun sama jugalah. Berjimatlah. Itu mudah macam tu. Okey, saya bagi contoh macam ni. Mudah-mudahan nak faham. Ni namanya micro habit lah eh. Orang, dalam bahasa agama kita panggil sunnah. Contohlah, Nabi SAW mengajar kita sentiasa mendahulukan yang kanan, mengkemudiankan yang kiri. Ada tempat yang kita kena dahulukan kanan, kemudian yang kiri. Ada tempat dahulukan yang kiri, kemudiankan yang kanan. Masuk masjid, keluar rumah, pakai baju, buka baju, semua kita tahu benda tu. Nabi SAW pun buat benda yang sama. Kalau kita ikut hadis ni, ya, kita akan dapat pahala sunnah. Tapi kena ingat ibu-ibu. Sebenarnya Nabi tak sekadar ajar macam tu. Nabi nak ajar apa sebenarnya? Nabi nak mengajar dengan Nabi melakukan itu secara konsisten. Nabi tak pernah tinggal, maksudnya sentiasa ingat mana yang kanan, mana yang kiri. Itu menunjukkan Nabi ni adalah orang yang well managed. Orang yang berdisiplin dan orang yang teratur. Sebab itu dia boleh buat kanan dan kiri Kita tahu tak kanan dan kiri? Tahu Tapi kadang-kadang tak kira kan Masuk dewan kaki kiri <laughs> Masuk masjid Kita tak peduli sebab apa? Sebab tak well managed Kita tak teratur Kadang ingat kadang lupa Kalau ingat buat tak ingat tak apa Tapi Nabi sentiasa buat kerana apa? Dia merancang Nampak? Dalam hal agama Akhirat dia dapat Dalam hal dunia Dia memberi kesan yang po positif ha, Itu kita nampak sama lah juga bab Nabi SAW makan. Okay? Nabi makan, dia akan makan sampai selesai, sampai habis. Dan kalau ada makanan tertinggal di jari, Nabi akan isap. Kan? Tapi untuk kita pula boleh buat. Tapi ada tempat kita tak boleh buat. Ibu-ibu makan bakso boleh boleh isap jari. <laughs> Sudah tentu pakai pakai sudu kan? Jadi apa yang kita boleh faham, Nabi SAW mengajar kita buat satu perkara biar sehingga sempurna. Biasa sehingga selesai. Sebab bab makan ni bab yang paling kecil, remeh. Tapi rutin. Kalau diajar dalam bab yang remeh ini, sentiasa makan sampai selesai, maksudnya dalam hal kehidupan kita, kita akan jadi terlatih dan jadi habit untuk buat semua benda mesti sampai habis. Mesti sampai sempurna. Betul tak? Betul kan? Macam itulah maksudnya. Eh? Sama lah tadi kanan dan kiri dan sebagainya. Sebab kalau ibu-ibu masuk kereta, kaki kanan ke kiri? Ha, kiri kan? Tak ikut sunnah lah. Sudah so, tentu. Tak. Sebab ada benda kita boleh implement. Ada benda tak boleh implement. Jadi sebab itu saya explain tadi. Supaya kita faham. Sunnah tu tak sekadar kanan dan kiri. Tetapi sebenarnya nak menunjukkan kita. Nabi ni adalah orang yang well manage. Orang yang teratur. Orang yang berdisiplin Okay Okey, samalah dalam bab wuduk ni. Baik, satu cerita menariklah tentang wuduk ni. Dikarang oleh Abu Nuaim Al-Asfahani, riwayat ni dalam kitab Al-Hilyatul Awliya. Dia cerita apa? Abu Nu'aim ni dikata ada seorang ulama yang zuhud dan saleh, namanya Hatim bin Al-Aqsam nama dia. Zuhud dan saleh, namanya Hatim bin Al-Aqsam ulama Eh? Hidup dia adalah untuk mengkritik dan misi dia adalah untuk membenteras ulama-ulama yang hidup bermewah-mewah. Ha, itu itu zaman dia tuan-tuan eh. Mana-mana ulama yang selebriti zaman dia tu, ah ha, dia kritik. <laughs> ni tak ada kena-kena hidup dan mati tuan-tuan eh. <laughs> Sebab banyak juga kursi yang duduk selebriti kan Saya minta okay. Minta nanti lah eh. Okay baik jadinya Hatim bin Al-Assab ni Dia tahu cerita tentang ada seorang ulama Namanya Al-Tunafisi Al-Tunafisi ni adalah ulama Yang hidup bermewah-mewah Pakaiannya Dia punya wangiannya Semualah mewah-mewah lah Okay Jadinya, ulama' ni duduk di Qazwin. Qazwin ni daerah di Iran lah hari ni. Dia pergi cari. Hatim ni pergi cari Al-Tunafisi. Jumpa dengan Al-Tunafisi, dia pun kata, Wah Syekh, saya ni nak belajar dengan Tuan Syekh sebab saya ni orang awam. Ha, dia dia menyama jadi orang awam. Dan dia kata, boleh tak Tuan Syekh ajarkan saya berudu? Kata Al-Tunafisi boleh lah. Benda paling basic sekali kan? Mudah. Boleh saya tolong. Dia pun ajar. Dia pun tunjuklah cara wuduk yang diajar oleh Nabi dengan kadar yang paling sempurna, paling terbaik. Lalu Uh, habis dia berwuduk kata Hatim ni tadi dia kata wahai tuan syekh boleh tak kalau saya pula berwuduk tuan syekh tengok kalau saya salah tuan syekh tegur ha, dia kata boleh tak ada masalah okey dia pun praktikal lah dia pun wuduk cuma bila dia basuh muka dia basuh lima kali bila dia basuh tangan dia basuh lebih daripada tiga kali oh, semua membazir lah berlebih-lebih lalu kata al tunafisi dia kata wahai si fulan kamu buat ni salah ni ni membazir ni Masa tu dah bagi bola tanggung kepada lah Hatim. Dan Hatim kata apa? Wahai Tuan Syekh, kalau ini Tuan Syekh kata salah dan membazir. Habis Tuan Syekh duduk di sini yang mewah-mewah ni, tak membazir. <tuh> <tuh. tuh>. Niat mengajar kita sebenarnya, agama ni mengajar dalam kehidupan. Okay? Agama ni mengajar dalam kehidupan. Ada beza keperluan dan kemahuan. Okay? Dalam bab keperluan lain, lain cerita. Dalam bab kemahuan lain ceritanya. Kita sendiri boleh tahu dan boleh nilai keperluan dan kemahuan kita. Kita tahu membazir ataupun tidak mem membazir. Sebab itu, saya tak baca lagi dari wuduk ni. Cuma nak bagi tahu ibu-ibu, macam mana kita nak tahu kita membazir ke tidak? Allah Taala sebut dalam Quran, wa innahu lihubbil khairi lasyadid kata Allah. Manusia ni orang yang lihubbi, cintakan al khair, harta dunianya lasyadid melampau-lampau. Perhatikan Allah menggunakan kalimah lihubbil khair kalimah hubbul khair cinta dunia harta dunia tu Allah menyebutkan harta dunia itu bukan dengan kalimah al-mal. Al-mal kan harta kan? Sebab itu kita panggil baitul mal. Al-mal tu harta tapi Allah menggunakan kalimah al-khair. Al-khair ni maksudnya kebaikan. Tapi dia menjadi double meaning kepada harta dunia. Kenapa? Sebab Allah nak bagi tahu sifat harta dunia ni adalah memberi kebaikan kepada manusia. Kalau harta tu tak menjadi faedah Manfaat kepada kita Itulah namanya pembaziran Balik ni cuba tengok Apa yang saya miliki dan saya beli ni Mendatangkan manfaat Ataupun tak manfaat Ada orang dia beli dan dia manfaatkan Itulah namanya harta Kalau dia beli Sekadar beli Tapi tak menjadi manfaat kepada dia Itu namanya pembaziran Okay ha, Simpan je Nak buang sayang kan ha. Contoh paling mudah Pakai tanya ayah-ayah lah Isteri kita tuduhnya berapa lah? Tak payahlah kan mengganggu macam tu <tuk> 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 Cepu mas lah Membazir ke tak membazir? Tak oh, <tuk> <tuk> Okey, baik Okey Selagi mana dimanfaatkan Selagi tu tak dikira sebagai membazir Kalau dibeli tak pakai itu mubazir. Kak kat dah ada ke depan. Dia ambil mic tu. <laughs> tak bagi teruskan. Kak, kita berhenti ke kak? Oh tak tak. Okay. okay. Baik. Jadi macam itulah. Mudahnya nak faham macam tu. Sebab itu Nabi SAW sebut dalam satu hadis Sifat harta ni tiga. Okay. Okay. Sifat harta ni tiga. Pertama, iaitu apa yang kita pakai sampai lusuh. Fully utilized. Maka itulah namanya harta. Okay. Kedua, apa yang kita makan, itulah harta. Kita harta banyak, tapi tak semua benda kita makan. Yang kita makan, itulah harta kita. Yang lain tu belum tentu lagi. Dan yang ketiga, apa yang kita infak. Itulah harta. Sebab apa? Bila kita pakai sampai lusuh, kita gunakan, itulah manfaat kepada kita. Betul? Apa yang kita makan, itulah manfaat kepada kita. Menjadi kesihatan, menjadi kekuatan dan apa yang kita infak itulah akan jadi manfaat kepada kita di hari akhirat. Tiga benda ni itulah namanya al khair. Kebaikan eh, kebaikan. Semua yang memberi kebaikan kepada kita itulah namanya har harta. Mudah aja nak faham. Apa yang kita guna itu akan jadi apa yang kita guna itu tak dikira sebagai pembaziran. Sebab itu saya suka nak bagi contohlah. Mungkin orang akan nak kata Ibu-ibu uh, ada tudung sampai satu almari, dua almari Bazir ke tidak Benda tu susah nak kata Kalau dia manfaatkan Tak dikira sebagai pembaziran Sama lah contoh macam saya lelaki Saya sahaja kasut dan selipanya berpasang Tiga empat pasang Membazir ke tidak Selagi saya manfaatkan tak membazirlah lah Sebab ada kasut kulit pergi berjabat Ada kasut sandal pergi berjalan Ada kasut sukan untuk bersukan Kan? Boleh faham maksud dia? Selagi mana kita manfaatkan tak disebut sebagai pembaziran. Tapi kita sendiri boleh tahulah kalau jamnya dah berutas-utas kan? kita sendiri tahu membazir ataupun ataupun tidak. Mudah aja nak faham. Okey. Baik, kita tengok hadis Nabi SAW ini. Okey. Uh, Nabi SAW alaihi uh, daripada Osman bin Affan, dia pun meminta air wudu. فَغَصَلَ كَفَي min inaihi ثَلَثَ مَرَاتٍ Lalu, dia pun ghasal. Dia pun membasuh kedua tapak tangannya tiga kali. Ibu-ibu uh, bayangkan, eh, dia ada bekas wudu. Bekas wudu ni, ni cawan tak sesuai lah. Kalau bekas wudu dahulu, dia macam mangkuk. Dia boleh dicelupkan tangan. Itu bekas wudu. Sebab itu kita tengok, Mak Saleh ni, dia ditanas mereka, dia ada cawan kan? Tujuan dia adalah untuk dia sukat airnya itu untuk dia berkumur ketika dia memberus gigi Itu kaedah yang bagus Itu kaedah yang bagus Dia bukan jadi dekorasi ha, Kita pula jadi dekorasi kan Kalau berus gigi tu buka je pipe kan ha, Sepatutnya kita gunakan kaedah tu Dan kalau kita berwuduk pun sepatutnya kita ada bekas tu Okay Jadinya uh, Dia tunjukkan Dia ambil bekas tu Dia pun tuang kat tangan dia Lalu dia pun basuh Okay dan ini sebenarnya sebagai satu sunnah. Kita makan pun basuh tangan. Selain daripada hygiene, dia juga adalah sebagai satu sunnah yang dilupakan. Okay. Jadi basuh tangan. Dan dibasuh tiga kali. Lalu kata uh, Osman, ثُمَّ أَدْخَلَ Lalu dia pun masukkan tangan kanan tangan kanannya ke dalam bekas. Air itu jadi mustakmal ke tak? Jawapannya tidak. Okay. Sebab apa? Tangan tu telah dibasuh awal. Melainkan kita tangan kering macam ni, celup. Ha, tu kotor lah sebab tangan tu tak bersih lagi. Sebab tu dia basuhkan dulu tadi. Basuh pergelangan. Lalu tangan tu, tangan kanan tu dia masukkan ke dalam air. Thumma adkhala yaminahu. Masukkan tangan kanan dia. Fil wudu dalam bekas wudu tu. Thumma tamatmat. Dia ambil air tu dan dia pun berkumur. Wastan syak. Lalu dia ambil air tu juga, dia masuk ke hidung. Wastan syar. Dan dia keluarkan air daripada hidung. Perhatikan. Dia menggunakan satu tapak tangan Dia buat dua basuhan satu Separuh untuk berkumur Separuh lagi untuk dia membasuh hidung dia Kita wuduk je nak? <tuk> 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 salah ke? Tak salah Tapi nak tunjukkan inilah benda yang sedikit Tapi dia efisien Separuh untuk berkumur Separuh lagi untuk ber, untuk membasuh hidungnya Dan ini kita boleh, boleh, boleh lihat Basuhan anggota wuduk yang sunat ini sekali je Ha, sebab tu dia tak kata thalatha marrat tiga kali maksudnya sekali sa saja ha, sebab tu cukup kalau bekas air wuduknya separuh daripada ni insyaallah cukup sebab inilah kaedahnya. kemudian thumma ghassala wajha lalu dia pun membasuh wajahnya dia masukkan lagi satu lagi tapak tangan dia lalu dia pun basuh wajahnya digunakan kalimah ghassal ghassal ni ertinya membasuh bila sebut membasuh Maksudnya kalau kita ni ambil wuduk guna botol spray. Kan di atas kapal ke di Mekah Madinah ataupun ketika kita travel ni pastikan botol spray kita spray muka ni pastikan air itu mengalir. Mengalir. Barulah kita ratakan. Kalau hanya spray sahaja ada percikan tapi dia tak mengalir, kita terus gosok tak sah hukumnya. Sebab apa? Itu syarat dia, dia ghassal, dia membasuh pastikan dia mengalir dulu mengalir spray sampai rasa air tu mengalir baru digosok baru diratakan kalau tonton spray dekat tapak tangan pastikan air yang dispray tapak tangan tu sampai bertakung itu ha, syarat dia eh? barulah disebut sebagai ghassal okey sebab tu dikata ghassal dia membasuh wajahnya okey dan digunakan kalimah wajah Wajahahu wajahnya wajah ni iaitu benda yang menghala ke hadapan memandang ke depan itu wajah Okay, memandang ke depan ini namanya wajah. Ha, sebab itu kita punya ni daripada anak rambut depan ni sampailah ke kita punya ni bawa ke turun bawah ni yang menghala ke depan itulah wajah. Ha, kenapa benda ni penting? Sebab ada mungkin ayah-ayah rambut tak ada depan kan? Atas yang tak ada. Habis saya ambil uduk macam mana ustaz? Ambil ke atas ke? Ha, tak payahlah. Sebab apa? Yang atas ni bukan wajah kan? Ha, tak tahulah kalau dipandang ke depan. <laughs> itu pandang ke atas kan? Ha, jadi kita tahulah eh, batasan dia tu. Itu wajah, basuh. Dan dibasuh tiga kali. Kalau digunakan kalimah ghasal, selalunya dia akan basuh tiga kali. Dan ia menjadi sunnah lah. Eh, sunnah basuhan tiga kali. وَيَدَيْهِ ila mir فَرْقَيْنِ thalathan Dan lalu dia ambil lagi airnya. Dan dibasuh tangannya sampai ke dua-dua sikunya. Ambil. Lalu dituangkan lah sampai ke siku. Sebab itu dia start daripada atas ni. Tapi kalau kita ambil uduk guna pipe, bolehlah basuh daripada siku turun ke jari. Tak ada masalah. Tapi hadis ni, dia kata, dibasuh daripada tangan sampai ke siku. Sebab apa? Dia cer, dia celup. Okay. Mustakmal ke? Saya ulangi sekali. Tak mustakmal. Air yang menitis masuk ke dalam bekas pun tak kira mustakmal. Okay. Ini bukan saya kata. Ini dalam mazhab syafi'i. Dalam kitab kita sendiri pun, Daud Fatani pun sebut benda yang sama juga. Air itu dimaafkan. Benda yang kita tak boleh nak kawal. Susah kan? Eh, Itu tak dikira mustakmal. Jadi dia pun celup, basuh masuk tangan kiri pun dicelup dan dibasuh eh ratakan gosoklah kan gosoklah tak ada masalah pun mungkin kita akan rasa mula-mula rasa janggallah sampai gosok macam mana kan sebab kita selalu gosok mesti basah ini gosok macam kering je boleh tak ada masalah okay ratakan kemudian thumma masaha roksah. lalu masaha dia menyapu kepalanya dia tak guna kalimah gosal, membasuh dia guna kalimah masah menyapu beza kan kalimah tu? Kali Untuk kepala kita menyapu. Tuan-tuan masukkan tangan dalam bekas ataupun letak tangan bawah air ni, tangan tu bukan macam ni, bukan bertakung tapi macam ni. Air tu jatuh ke bawah, menitis kan? Apa yang air yang ada dekat tangan tu, itulah yang disapu di kepala. Itu namanya sapuan. Dia nipis air dia. Ha, kita ambil uduk macam mana? kan? Selalu macam tu kan? bertepek tepik kan? Ha, dia nanya dia disapukan. Baik, Nabi SAW angkat wuduk macam mana? Dalam riwayat Osman bin Affan ni, Nabi akan angkat dan Nabi akan sapu keseluruhan kepala dia sampai ke belakang. Ratakan. Dalam riwayat Abdullah bin Zubair, Nabi angkat wuduk, Nabi akan sapu sampai ke depan dan Nabi akan tolak ke depan balik. Dan yang tangan ni Nabi akan masuk ke telinga dia. Satu benda yang sama lah. Maksudnya tak perlu air yang baru. Sebab itu dia cukup. Ini kaedah yang ditunjukkan oleh Nabi SAW. Imam Malik Imam Mazhab Maliki dia kata apa? Wajib berwuduk membasuh menyapu keseluruhan kepala. Itu Mazhab Maliki. Kalau Mazhab Abu Hanifah iaitu satu per empat daripada kepala. Dia ambil dia pegang satu tapak tangan ni dia usap sikit je. Ya. Sah lah. Itu Mazhab Abu Hanifah. Mazhab Syafi'i pula iaitu walaupun satu jari. Dia secolik je. Ya. Ha, pun dikira sah. Sebab itu Mazhab Syafi'i mensunahkan basuhannya tiga kali. Tapi uh, kalau ikutkan yang sahihnya maksudnya semua sepakat iaitu sapuan kepala ni hanya sekali saja memadai. Sebab tu namanya sah sapuan. Okey, mudah kan tuan-tuan? Mudah je. Ini Nabi ajar, mudah je. Kemudian thumma okay. ghassala, lalu dibasuh rijlaih dua kakinya thalasan. Okey, basuhlah kedua-dua kakinya tiga kali. Lalu habis selesai dia berwudu, thumma qala, lalu kata Osman, Raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aku telah melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam tawaddoa berwuduk nahwa wudui hadha seperti wudukku ini ni Osman buat ni praktikal ni dia kata apa kamu tengok aku wuduk ni inilah wuduk yang aku tengok macam nabi buat hadha eh? waqala dan nabi kata apa man tawadda'a siapa yang berwuduk nahwa wudui hadha siapa yang berwuduk seperti wudukku ini ni sabda nabi ni Siapa wuduk macam ni wudukku ini. Thumma salla raka'atain. Kemudian habis dia berwuduk, terus dia dirikan solat dua raka'at. Ini namanya solat sunat wuduk. Ataupun terus pergi ke solat fardu ke solat sunat ke. Ini mengajar kita apa? Iaitu fokus. Habis wuduk je tak payah nak slide handphone ke, nak menyembang ke, nak itu ke, tak payah. Pergi je terus ke ruangan solat, solat. Tengok dia punya syarat dia apa? La yuhadithu fihi ma nafsah. Di antara dua pergerakan ni Daripada anggota wuduk tadi tu Nak ke solat tu Dia tak berbual-bual Dengan dirinya Bukan dengan orang lain Dengan dirinya Itu syarat dia Maksudnya dia tak Dia fokus lah fokus Beri tumpuan Apa yang dia nak buat Ghufira ma taqaddama mi Allah akan berikan pengampunan penuh kepadanya. Allah akan berikan pengampunan penuh kepadanya kita, Sebab tu saya kata tadi Kita tak boleh nak ulang masa silam Kita hanya boleh melihat masa hadapan kita Tapi macam mana nak perbaiki waktu silam kita Ini satu salah satu caranya Banyak lagi cara-cara yang lain Tapi kita dah sebelah suku okay? InsyaAllah kesempatan akan datang Saya baca soalan dulu eh kalau saya mampu jawab saya jawab eh kalau saya tak mampu tak mampu jawab saya ni ya. Eh. Okay Okey. Okay. Lepas wuduk tu, Nabi kata apa? Thumma salat rakaatan. Dia terus dirikan solat dua rakaat. Solat sunat wuduk. Ataupun apa-apa solat. Dalam erti kata, dia memang fokus. Habis dia wuduk tu, memang dia nak pergi beribadah. Kan? Contohlah, kita ambil wuduk ni sebab jadi habit. Saya bukan nak pergi solat. Tapi saya pagi-pagi saja nak wuduk dalam keadaan wuduk. Maka dia diikat dengan solat sunat wuduk tu. Ha, kalau kalau solat fardu habis wudu terus masuk saf nak solat kan? Ha, kalau dia tak ada buat apa-apa lepas solat lepas wudu nak solat solat sunat saja. Solat sunat wudu. Orang ni syarat dia iaitu dia jangan berkata-kata lah. Maknanya fokus. Fokus. Maka dia akan dapat pengampunan. Ha. Boleh, boleh. Itu boleh. Itu boleh. Ha, itu selepas wuduk. Dia ha, dia termasuklah. Cuma tak disebut dalam hadis ni. Ha, itu dalam hadis yang lain. Kan doa selepas wuduk tu. Kata Nabi SAW, siapa yang membaca doa selepas wuduk tu, pilihlah mana-mana pintu syurga yang dia nak. Ha, kita tak rasa besar. Kalau ibu-ibu, suami kata apa, pilihlah mana-mana kad yang awak nak. Pergilah. Ha, macam tu lah offer dia. Ha, ha, kan? Okay, baik. Okay. Waalaikumsalam warahmatullahi Minta doa syifa untuk Roslan bin Jamil, anak saudara saya. Hatinya rosak dan tak berfungsi, perlu menjadi operasi pemindahan hati. 13.7. Okay. Hari ni lah ya, pukul uh, tadi doa kan. Okay, baik. Okay. Uh, yang ni pun Nonailah Sofia pun tak sihat eh. Berada di Nicu. Okay, baik insyaAllah. Baik, sebelum tu kita ada soalan ke? Sebelum saya kita berakhir. Ya yes, silakan Okey baik betul Bila kita Okey ulang soalannya Bila kita berwudu Tadi katanya soalannya kalau kita pakai botol spray ke Spray lalu kita sapu Kat tangan ni kan Diratakan itu iaitu memang Sapuan tu perlu diratakan kalau kita terangkat Maka sapuan yang kita letak dari sekali itu Itu namanya mustakmal okay? Sebab tu ratakan Gosok saja, gosok saja. Kalau terangkat tak apalah Ambil lagi air Spray lagi Kemudian ratakan Sebab tu basuhan tu tiga kali Sebab bila dah basuh tiga kali insya Allah mesti sempurna Sebenarnya dia menghilangkan kita punya was-was Bila kita was-was tu Selalunya satu kita buat tak fokus Kedua buatnya tanpa ilmu Ketiga kita buat tu mungkin dalam keadaan tak beri tumpuan lah. Eh? Ha, itu antara lah. Jadi kita boleh faham. Bila dia angkat macam ni, sapu. Ratakan je. Kalau kita sendiri yakin kali pertama tu dah rata, cukup dah. Tapi kalau kita rasa, eh, rasa macam tak tu. Ambil basuhan kedua, sapu lagi. InsyaAllah rata dah. Sempurna. Yang kalau dia angkat, letak sekali, -sekali tu, itu namanya mustakmal. Eh? Tak ada masalah pun. Angkat, ambillah wudhu sekali air. Tapi kalau pakai air paip, tak ada masalah. Eh, air paip tak ada masalah. Mudah je. Okay. Baik, lagi. Sila. Okay. Baik. Okey. Ya ini benda yang uh, uh, apa? Dia sebenarnya benda tu untuk mereka yang memakai kuf. Memakai kuf. Kuf ni iaitu stokin kulit. Okay. Dia boleh dipakai sama ada musim sejuk ataupun musim macam sekarang ni. Ibu-ibu boleh pergi kat Madinah Mekah ni ataupun negara-negara yang ada syitak ni. Winter ni dia akan jual lah khususnya di negara-negara Islam lah. Pakai kuf ni sebelum pakai kuf syaratnya mesti berwudu. Syaratnya mesti berwudu. Kemudian kita terbatal. Okay. Ha, tapi tetap ambil wuduk macam biasa cuma tak perlu buka stokin tu cukup diratakan di atas kuf tu sah hukumnya ah ha, bukan bermerti tadi wuduk batal basuh kaki je kan eh basuh atas stokin tadi kan oh ha, tu tak itu tak saya pernah dengar memang ada ada yang mengat, dia salah faham salah faham eh ha? ah ha, dia siapa atas kuf tu tapi syaratnya sebelum dia pakai kuf tu dia dah berwuduk kemudian dia terbatal ini ha, khususnya kalau kita pergi duduk di negara yang winter yang memang snow tebal kita sebab kaki ni benda yang paling penting kita pakailah baju yang panas pun yang paling penting tapak kaki tu kalau tapak kaki sejuk habis memang sejuk satu badan ha dengan tangan-tangan semua sejuk sebab itu kalau kaki tu okey memang okey satu badan semua okey sebab itu Nabi ajam macam tu jadi sebelum berwuduk tu memang kita pakai stokin dulu siap-siap kuf lah kuf eh dia stokin kulit Okay, kalau orang yang ada penyakit, better pakai inilah. Sebab dia boleh pakai musim sejuk ke, tak musim sejuk pun boleh pakai. Tak ada masalah. Tidak ada halangan. Okay. Okay. Boleh, boleh, boleh. Itu lebih baik. Ha, boleh, tidak ada masalah. Itu lebih baik. Okay. Maksudnya lepas solat isyak, nak solat taubat, diikuti dengan solat witir, tak ada masalah. Okay. Okay itu sangat baik sangat baik okey tapi yang utamanya tadi tu right? kita berazam di amalan hati meninggalkan maksiat menyesal dan tidak mengulangi mak maksiat okey wallahu a'lam al-fatihah بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا حامدين حمدا شاكرين حمدا صالحين حمدا صابرين حمدا ذاكرين حمدا يوفي نعامه ويكافي مزيدا